Malaysia dikejutkan bahawa Adun Mengkibul daripada DAP yang cuba mengaitkan kerjasama UMNO dan PAS akan membawa naratif yang sama seperti yang berlaku di New Zealand. Apakah pandangan Jason? Satu pandangan daripada ahli politik. Saya bukan orang ahli politik, tapi saya nak ceritakan sesuatu yang berlaku. Saya orang rakyat Malaysia, tapi saya juga pernah habiskan masa saya sebanyak lebih kurang 8 tahun di Amerika Syarikat. Now, pada suatu hari di Amerika Syarikat, saya membuat satu lawatan pandu kereta saya kepada satu bandar, bukan bandar, perkampungan yang amat kecil, Billings, Montana. Dapat papan tanda "Welcome to Billings, Montana. Population 975, 975 orang. Ya, taman kita pun dah 1,000 orang dah. Ini perkampungan Billings di Montana. So, masuk sana, saya singgah satu kedai. Kerana saya dahaga, haus, saya nak minum air. So, saya masuk kedai itu, saya minta beli satu glass of drink, air. Saya ambil keluarkan duit Amerika Syarikat saya, diberikan. Waiter atau penjaga tempat kedai itu ambilkan wang Amerika Syarikat itu, terus buang dekat muka saya. Dia kata, "We don't serve chings. Your money is no good." Memang kata dia, kata, "Kita tak melayang orang Cina. Duit anda tak guna langsung." Sampai hari ini, duit Amerika $3 ni saya simpan. Kerana ini satu pengalaman yang amat mendalam di Amerika Syarikat. Saya seorang Kristian, tetapi tercatik dan dicetak di mata wang Amerika Syarikat. Cogan kata, "In God we trust." Ini Cogan kata orang Kristian, dalam Tuhan kami yakini. Ini negara Kristian lah, seolah-olah Kristian. Tetapi perbuatan orang rakyat Amerika Syarikat terhadap orang yang lain, yang asing, ialah usilkan. Your money is not good. Dibandingkan di Malaysia, tak pernah sekalipun kalau saya keluarkan duit mata duitan Malaysia di sini masuk ke kedai mamak ke, kedai orang Melayu ke, kedai orang India ke, tak pernah orang tolak duit yang lebih. Dia tak kira kulit hitam ke, kulit perang ke, kulit kuning ke, purple ke, Bangla ke, Sri Lanka ke, Nepal ke, cuma welcome kan. Dan itu yang beza. Kalau dikatakan, kalau ditakutkan di Malaysia terdapat mentaliti rasis yang akan ditonjolkan bila terdapat penyatuan PAS atau dengan UMNO, memang itu satu anggapan yang salah. Di Malaysia tak pernah berlaku perkara rasis demikian. Dan mesti juga kami diingatkan atau memperingati bahawa approach perlembagaan persekutuan negara kami, negara kita, bila perlembagaan itu ditulis atau didraftkan, approach yang telah digunakan itu adalah satu approach secara ratio formula antara MCA, antara Alliance, MIC, UMNO, dan formula yang telah dicatat dalam perlembagaan digubal mengikut satu formula ratio
memang approach yang boleh show. Dan terdapat a world of difference, perbezaan yang amat-amat besar antara racial approach dan racist. Ini ada dua perkara yang berlainan. Racial approach bukan racist approach. Racist adalah seperti orang Amerika yang usirkan saya kerana warna kulit saya. Itu yang racist. Tetapi kami di sini, di Malaysia, kita di Malaysia menggunakan satu racial formula di mana setiap ethnic group atau setiap bangsa akan dapat menjaga kepentingan-kepentingan mereka. Dan kalau terdapat percanggahan, memang boleh duduk bersama, berunding. Dan oleh kerana itu, selepas perundingan itu, maka terdapatlah pengubalan satu perlembagaan persekutuan yang amat penting, di mana hak-hak semua bangsa, rakyat, agama telah diperuntukkan. Hak-hak asasi, fundamental rights, hak-hak untuk menganut agama masing-masing memang telah semua termaktub dalam perlembagaan Malaysia. Jadi kalau masih ada terdapat orang di negara ini atau orang politik yang cuba membuat satu assumption atau anggapan bahawa penyatuan semikian akan membuat kami menjadi sebagaimana yang berlaku di New Zealand, memang tak betul lah. Perkara ini amat jauh dan berlainan. Di New Zealand, apa yang berlaku ialah white supremacy. White supremacy itu memang racist. Jadi tak berkaitan dengan religion atau agama apa. Memang itu satu faktor yang racist. Jadi di Malaysia, kalau ada pandangan sedemikian, amatlah cetek ya, pandangan tu. Lebih baik tengok macam mana menghayati sejarah kami atau kita sebagai bagaimana Malaysia dibentuk sebagai satu negara berbilang kaum, masyarakat masyhmuk, dan memang semua akan dapat hidup secara aman dan berharmoni. Itu.